Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih sidang hadirin yang masih lagi bersama dengan channel seadanya. Baiklah, hari ini adalah hari yang istimewa di mana dunia mengenang, mengingati kembali sebuah kisah yang telah berlaku dan diwarisi, dititipkan kepada kita zaman berzaman. Selawat dan salam, ingatan kasih sayang dan rasa berterima kasih Yang Maha Esa telah mengutuskan seorang insan yang mulia, yang dikenali di seluruh jagat raya, seluruh alam beralam, yang kita sebut sebagai Muhammad SAW, Nabi kita, Rasul kita, Ahmad tadi. Nama baginda, insan yang mulia yang pada hari ini manusia berselawat, mengingati dan mengenang akan sebuah kisah yang agung. Di sebalik tirai sebuah penceritaan ini, pastinya baginda sama seperti kita mempunyai ayah dan bunda. Bundanya Aminah, ayahandanya Abdullah. Siapakah Abdullah dan Aminah itu yang sebenar-benarnya? Di dalam sebuah kisah seorang ibu dan bunda yang telah mengandungkan, memegang, menzahirkan, menyuburkan, menyihatkan dan menghidupkan baginda Nabi kita Muhammad SAW, utusan terakhir kepada sekalian alam. Isu ayahanda dan bunda dikala kita memperingati hari keputeraannya atau hari zahirnya munculnya permata Allah di muka bumi. Kadang di dalam dunia Melayu ini kita bertemu dengan orang, maka orang kata, ni anak siapa? Siapakah gerangan Tuan hamba? Maka dalam setengah tata cara ataupun SOP, hamba adalah puteranya kepada ayahanda dan bonda yang sedemikian dan sedemikian. Kadang orang Melayu menjawab cucunya kepada datuknya yang sedemikian dan sedemikian. Sebuah legasi peradaban bangsa Melayu yang mengenang, mengingati dan meletakkan ayahanda dan bonda ke hadapan di dalam tata cara, contoh dan akhlaknya insan yang mulia. Maka pada hari ini ketika kita berselawat, menyebut, mengenang dan menjiwai intipati apa yang baginda bawa dan kabarkan dan menerima perintah dan juga arahan dan membawa berita gembira kepada sebahagian manusia dan juga membawa berita buruk ancaman kepada mereka yang berpaling, mereka yang fasik munafik dan mereka yang mensia-siakan kehidupan dan telah melupakan yang Maha Mencipta, Raja sekalian alam, maka mereka mensia-siakan kehidupan mereka di muka bumi. Alhamdulillah, pada sidang kita pada malam ini, usai kita menyambut Maulidi Rasul, insya-Allah kan, semoga sidang hadirin telah memanfaatkan, telah tidak mensia-siakan peristiwanya, kemunculannya, keputeraannya, putera kepada ayahanda Abdullah dan putera kepada bunda Aminah. Maka pada hari ini, di dalam titian sejarah, di dalam kita mengenang puteranya Muhammad SAW kepada bunda Aminah dan juga ayahandanya Abdullah dan datuknya Abdul Muttalib tadi, maka kita selaku orang-orang Melayu perlulah kembali mengenali intipati dan jiwanya Muhammad SAW. Di dalam erti kata lain, sidang pada malam ini saya mulakan dengan aku berlindung dengan Allah daripada hasutan, gangguan dan gelanggang, gelombang yang menghasut daripada manusia dan juga jin dan juga syaitan iblis dan pendahaka yang pertama tadi.
Di sebalik tirai kita berlindung. Kita berada di dalam suatu gelanggang yang tenang, aman, damai dan sejahtera. Tidak ada gelombang hasutan. Tidak ada gelombang tipu daya dan dusta, angkara, nista, pandangan jahat. Kita berada di dalam satu gelombang dan gelanggang. Takarnya, pentasnya yang aman, damai dan sejahtera. Dan wujudnya satu gelanggang dan fosfil. Tenang, aman, damai dan sejahtera. Intipati kepada rangkap berikutnya. Mulakanlah segalanya bersama dengan Yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Bersama dengan nama Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang, Ar-Rahman Ar-Rahim tadi. Di sebalik tirai dan lipatan kefahaman dan menjiwai akan Yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Pada malam ini, tanpa kasih sayang kedua ayahanda dan bunda, bagaimanakah agaknya keadaan kita pada malam ini? Adakah kita tak cukup sifat? Adakah kita kurang vitamin? Kita sengsara, mata kita buta, hidung kita pecah, kepala kita kemik. Andai kita tidak disayangi dan dikasihi, dibela, dibela, dijagai, ditatang, ibarat minyak yang penuh daripada segala gangguan dan terzahirnya kita setelah ditanggung oleh bondanya kita selama 8 atau 9 bulan. Atau yang ada yang keluar lebih awal. Alhamdulillah. Sidang hadirin adalah anak-anak yang disayangi, yang telah menerima kasih sayang sama ada daripada ayahanda dan bunda ataupun penjaga bagi yang yatim piatu. Kasih itu tetap tersulam dan memeluk, menjaga di dalam wujudnya yang dikatakan Yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Pada keadaan kita pada malam ini, dunia Melayu kita yang berantakan, dunia akhir zaman yang penuh dengan penguasaan manusia di muka bumi yang mewujudkan jurang, yang kaya, yang miskin, yang berkuasa, yang memijak, yang menzalimi dan menerima rasuah dan politik yang berbagai di dalam percaturannya pasca penjajahan terhadap hampir segenap muka bumi termasuk wilayah Melayu tadi. Andai kita menjiwai apa yang baginda bawa pada hari ini, pastinya di dalam gelanggang Yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang, kita akan melihat apa yang sedang berlaku kepada bangsa kita, orang kita, tanah air kita yang dahulunya dikenali sebagai tanah Melayu. Tetapi andai kita tidak memahami, kita tidak menjiwai A'udzubillah minasyaitonirrajim tadi dan juga Bismillahirrahmanirrahimnya tadi, bagaimanakah keadaan dan jiwanya orang-orang Melayu pada hari ini? Di akhir zaman, dunia ini amat celaru dengan berbagai kefahaman, keilmuan, pentafsiran dan perdebatan yang sedang berlaku. Langkah pertama dan langkah kedua. Kenapa mereka tidak mampu memahami, melihat, membela, mengangkat dan memperjuangkan hak anak-anak pribumi kepada tanah air Bonda Pertiwi? Adakah mereka sudah hilang kasih sayang? Adakah mereka tidak memahami Yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang? Di dalam sebuah tabir bagi orang-orang yang baru menerima Islam, andai pada malam ini kita menjiwai kembali apa yang baginda bawa, kita mula bertatih dengan memahami apa yang kita berlindung di dalam gelanggang dan tapak pertama yang dikatakan Islam tadi. Menjadi Muslim ataupun insan ataupun manusia yang berserah diri. Dan kemudiannya berpegang dan bersama dengan Yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang.
maka akan wujudlah suatu perubahan kepada manusia itu sendiri dan alam sekitar dan dunia yang insan yang telah memahami dan menjiwai apa yang baginda bawa. Maka kita akan melihat ketidakadilan. Kita akan melihat kezaliman yang mereka lakukan. Maka kita akan menegur mereka. Kita akan membela bangsa yang dipijak. Kita akan membela tanah air yang dirampas daripada penduduk pribumi. Kita akan kembali kepada pakaian dan jubahnya dan sunnahnya baginda Rasulullah SAW. Intipati kepada yang maha pengasih dan maha penyayang pastinya akan mengubah jiwa-jiwa yang memahami perutusan dan juga warkah kasih sayang yang dibawa oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Andai kita malam ini boleh membuka mata hati kita, jiwa kita dan melihat pergerakan dan kehidupan kita pada setiap detik, ketika dan waktu. Di manakah duduknya, jiwanya yang bersama dengan Allah yang maha pengasih dan maha penyayang. Pastinya kezaliman kepada saudara kita, porak-perandanya dunia politik Melayu, pemimpin kita yang tidak menjalankan kerja mereka, pastinya kita akan menegur. Pastinya atas kasih sayang tadi kita bangkit, membela dan mengembalikan hak kepada bangsa Melayu. Maka kemudian kita bersyukur dilahirkan sebagai seorang Melayu Islam di dalam keluarga orang-orang Melayu yang mukmin dan ahli kitab, yang tidak pernah menyembah berhala di dalam jiwa dan raga leluhur kita. Inilah sebuah kisah di dalam kita mengulas, memahami dan menjiwai intipati wahyu yang diterima oleh penghulu kita, Nabi kita, di dalam sebuah algoritma, susunan dan juga peringatan kepada manusia di muka bumi. Terasnya kepada apa yang baginda bawa, akhlak baginda, jiwanya baginda, di dalam menyelamatkan, membetulkan keadaan, membela anak-anak yatim, golongan wanita, rakyat ataupun bangsa atau kaum yang dizalimi, disakiti, dirampas hak mereka. Maka Islam akan mengembalikan hak itu kepada yang berhak. Bukannya kedudukan seseorang yang menjiwai jalannya Rasulullah itu berdiam diri dan membiarkan kezaliman bermaharajalela dan tidak menegur, melindungi, membela demi mengembalikan fitrah manusiawi kepada insan-insan dan juga warga di muka bumi ketika seorang Muslim atau mukmin itu hidup di kala ini. Inilah sebuah cubaan dan juga dugaan dan juga yang dikatakan pola pemikiran yang amat kalut di akhir zaman. Orang-orang agamawan, orang-orang yang beragama, bergaduh, berdebat, teras kepada fitrah manusiawi telah dilupakan. Intipati dan mesej sebenar dan alur cerita jiwanya Rasulullah tadi amat sedikit yang mampu dan cuba memahami di akhir zaman. Alhamdulillah, kita masih hidup lagi pada hari ini. Mungkin hari ini adalah hari terakhir saya, seorang hamba Allah yang dizahirkan melalui rahimnya seorang bonda Melayu, berbicara, bertutur dan berkongsi pandangan kepada sidang hadirin. Dan di tanah air ini bonda pertiwi, di tanah Melayu ini, hamba ini bakal dipusarakan. Maka perhalusilah kembali intipati, perjuangan, wadah, madah, warkah, cinta ataupun perutusan daripada permata Allah, putranya kepada bonda Aminah dan putranya kepada ayahanda Abdullah dan cucunya kepada Abdul Muttalib tadi, di dalam sebuah titian sejarah
Dan adakah kita pada hari ini telah benar-benar memahami intipati dan faham maksud tersurat dan tersirat kalamullah, furqan dan firman yang telah disampaikan oleh baginda Nabi kita, penghulu kita, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekalian puji, puja kepada Raja sekalian alam, Allah Subhanahu wa taala. Ingatan, kenangan, memori dan jiwa raga kita di dalam mengingati, mengenang sebuah kisah kita dikurniakan seorang utusan Muhammad kekasih Allah. Kita bakal bertemu kembali. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.